Dia kan ekspering lah. Sampai juga ni, satu lah. Satu lah. Nakanya moga akan nyuan nudurita. Nudurita le. Eh, nanti nudurita. Rita yang mana nudu. Rita yang mana nudu itu nak kaya darah. Pick up area ni mah. Era jokir nak hari. Rita yang mana nudu. Eh, kayu dia. Kau ya kerja kilo makan apa nama sesuatu. Eh. Eh, rita yang mana nudu. Kau kau harap apa nyuah? Kata nyuah. Tapi nak makan hari ni dia mana. Eh. Eh. Wah, sokong aku nak fetro. Moga aku nak kah. Nere nasil. Nere nasil dia yo. Nyamu itu ada ketua, dia jua kari. Nego mau kita mati kabat eh? Eh, oka higa. Eno ahiga. Aya. Murari no tu dia tak kusi eno nato kari. Tua higa itagi. Eh? Arab mesin ni nari. Eno ni mesin ni nago dia nego izin ni. Nah, neto nego korau naya di tima. Oka we nadi tima naya sih gopes. Iro saji gina di mori. Eh. No mata aku kira ha. No nalu ha hara dorde kete. No kanya mau aku hara we ha ha. Kira dorde mata. Oka mesin ni kaka dega dorde kete kaya ini kaka. No kaya kira mata. No kaya kira izin. Nandega tu ada kagodo, kagoro nama ota, nai jenis kuah neta sih oleh hamu. Ugu tu agi jauh tu mera maguta. Tomo hakau tu mera maguta. Bena aditi mana yoko hodra. Eh, okay. Kemana mesin ni? Ha, nero reigere ro. Reakira ke ada orang ada. Wedira mesin ni nene nama ira maigere. Ogo nene darah dia aku ikira ha. Ogo ikira ha. Ogo nene mafefe. Ogo ikira ha. Pepe, motua gima, nyeki. Tabotu ya tereri. Duha orang ikira idol. Evi agaki, naki, niki toko itu gikira ha. Ha, no ikira, no dia motua ku agima. Geki nak gede kaki mana? Nego deh, toko deh ada. Ugu toko gini mura di depan na bebe nyu. Oh, dia orang geki. Hehehehe. Ah, nego sokago deh reja kasi aku tu. Hehe. Nego sokago deh reja brand ya, mau deh. Hehe. Nego sokago kita kerja daro, yoron ha. Daro. Hehe. Nego sokago deh reja nyaki. Hehe. Nego sokago deh mesha koi. Hehe. Orang iguan nyokir na suhara na geko deh. Gini iguan deh iko deh. Dia korang ada mana ni makita iko na di mana madira mau deh. Haya. Ugu aku deh kita kerja dia nomiti. Nomiti. Aku ni mesti ngah bekerja hari. Harukiah. Mutu ada ngah bekerja ni harukiah. Eh. Ane hari kerja lo. Naya kena korai. Hei, hederola ada kerja kita kita usai rej. Hederola ada kerja usai rej juga aku mesti. Hederola ada kerja usai rej jadi hederola murasis ya. Wei hederola murasis ya hari. Ah, ikuru. Eh, wei hederola hari ikuru kena kori gakak. Shock kau ikuru ha. Murasis ya korang kau momo, we sticky. Itu korau sticky. Yo wah igurahan ini deh. Kau buat kias kira nahu. Baik teramu rasesi ha hari. Lepas tu lagi kerana isefe hari. Nah dia mu orang ada bide mereka. Dia orang dorang kasai rezeki. Kalau dorang kasai rezeki nama efefe mama kau ini. Hei dia tu tengah yellow men. Nih ojek aku mana. Tahu tu area romeri esukari boleh. Nanti kata aku dorang kasai rezeki. Adik aku itu tirati datuk kerja jamari ma. Adik aku itu orang yang mati ibu mana mana rata di. Kau yang kira orang yang tiup kau kau hari. Kau kira di tu. Siapa orang mau di. Lepas kira murasesi ha hari. Oga shakau ya, orang rumah saya sebagai kerja, maka orang makai shona gaya saya seru. Egi ikut hari ini kita kurusha niyo, egi ikut nak korang airade. Uhar ena orang orang gerak akan yang makan ni gawo korang esua, nona ni anjua ya. Nona anu aku lah, ni anjua ya. Ni ahori daniyo ya. Ini mesin ni ahori daniyo hari kita nagi. Nampak dok apa kori gak kalau higa higura ena korang di mana kau bebe hari ini orang dia matu. Nona kau hari orang dia cotton cake, seed cake, seed cake, masih orang kerja. Tomena, hari orang dia, kau mesti gak nengat kau negi iri. Mudah bawa airo, air airio. Okey kerana hat na ha. Jika dah situkan, sih macam ke dokter mungkin tukan. Kau akan nak kerat. Kau nak jekiri iri muha, lagi ha. Situkan dia pula di ini. Si mesi kerja. Kumerari, dah kau dah kau ikiran macam itu mer. Nau ikiran ha, nau ikiran ha. Nau kumari, nau si mer ha, si mer ha. Enam macam itu mer, ha? Enam macam itu mer. Eh, kumer ha. Nau mer ha. Aha, hari ya. Hari kita ni kau terada gua ha ha. Kita kau ada kita umirah ha hari. Kita ada kita rasa nak. Tengah. Kira umirah. Ha ha. Ia korau gua kau ni kau begini hari. Nek kita kau ada rasa nak. Kau kena kau tinagi ya. Kira umirah ha ha. Nak kau kena kau ada kita ada kau mau. Eh. Eh. Awak ni kita sih dia gua ni. Hei, naik shugi gua korona sih. Naik shugi naik shugi. Shugi hei naga mesin ni aku naik shugi ta. Mesti 1, 2, 3, 4 ini ya. Naik shugi kita berapa kita rasa kau nari kita tidak hilir Maria mau.
Rumi otagati deke tabere ntako meita oramita. Lewa kane koka suchi kawe kira oni. Waka uide mwana wake adano wake kira oni. Waka shoke mwana igoro no aholia. Koko oni ni oguo. Washa koko waka haha. Laka ne koka higore ira maguta. Naga kane koka tengera gia. Neno neno eto eta speed gavana. Ne koka tengera ita. Ruha adwa naga shore to dugura. Dugura haha. Na haa goru. Lewa kaka age oka haha ale. Iradi ta goru. Naga oka haa rewe hau deke kora kete ya kedo. Naga oka haha ale. Iradi ta dugura. Kau kagiru ikara tu gula. Eh, kai kara gak hau. Nau gak tau hati ni kai kara gak hau. Ah, nih. Karena kau neko kara higura mak utama itu kiri kita lagi. Karena wah kai gak hau. Kau tu yang nama mereka fraita. Kama dirare kahore. Kau gak tidak hau gak kita tiga karena. Kau kau neko kau tu orang gak always hau. Kau hau. Eh, eno nau neira tu kau shock tu ada adu di. Nama kau koro gak kiri. Itu orang gini nyaro nih kiri romo noi. Ya kiri gini hau. Kau mek kira hau gua. Neo ogudah starta eno. Neo tu tak starta. Waguda usoke. Neo wae waguda nau koru rumah gak koru rumah. Usoke omisoki. Yaru rumare otoare kau bere. Ah, rumah kau otoare bere. Si ganan naga kakak. Eh, si ganan naga kau. Kau guna mahkamah kau hau. Ogudah. Tatah.